Tahun 2022 terus menjadi musim cemerlang buat atlet Malaysia melakar kejayaan di peringkat antarabangsa. Dan yang paling manis sudah tentu kejayaan skuad hoki lelaki negara muncul juara kejohanan hoki dalam Dewan Piala Asia menumbangkan kuasa besar Iran di final. Dan selain itu, kem memanah, ski air dan juga skuad bowling turut menyelah di pentas antarabangsa. Ikuti sorotan disediakan Tuan Ikram Tuan Muhammad. Sejarah tercipta di bumi Thailand selepas buat julung kali skuad hoki lelaki negara menjorai kejohanan hoki dalam Dewan Piala Asia menewaskan Iran 3-2 menerusi penentuan pukulan penalti di final. Lebih membanggakan, kejayaan itu sekaligus memecah dominasi ditampilkan Iran sejak 2008. Skuad hoki wanita juga tidak kurang hebat meraih gangsa menewaskan Kazakhstan. Sementara itu, di Konya, Turkiye, dua emas dan satu gangsa berjaya diraih skuad memanah negara pada Temasya Sukan Perpaduan Islam 2021. Emas pertama negara disumbang gandingan UID Mazuki, Eugene Loh dan Alang Arif Akil Muhammad Ghazali menerusi acara kompaun berpasukan lelaki. Juwadi turut menyumbang emas dalam acara kompaun individu lelaki dan gangsa dalam acara berpasukan campuran bersama Nur Aina Yasmin Halim. Skuad bowling negara juga cemerlang di Kejohanan Remaja Asia 2022 di tempat ketiga keseluruhan mengumpul satu emas, tiga perak dan dua gangsa. Emas disumbang Syakim Izwan Teh Syarul Hafiz Teh dalam acara individu, manakala Syabil Azam Syamsul Azam menjadi salah seorang penyumbang perak menerusi acara Masters. Kem wanita juga membuktikan kemampuan dengan menyumbang perak menerusi gandingan Anis Hanani Romzi dan Adania Muhammad Rizwan. Malaysia juga gah menempa nama di Chancheon, Korea Selatan menerusi kejayaan atlet ski air Aliah Yong menggondol empat emas dalam Kejohanan Ski Air Asia IWWF. Aliah mendominasi acara triks, jump, slalom untuk bergelar juara keseluruhan mengatasi pesaing dari negara lain termasuk Jepun, Korea dan Thailand. Sementara itu, pecinta bola sepak tanah air boleh menyaksikan Kejohanan Bola Sepak Piala Dunia Qatar November ini secara percuma. Ini selepas Radio Televisyen Malaysia RTM sah akan menjadi penyiar rasmi kejohanan itu dengan menyiarkan 27 perlawanan secara langsung dan 14 secara tertunda. 32.5 juta diperuntukkan bagi menyiarkan 130 jam siaran secara keseluruhan. Tuan Ikram Tuan Muhammad, RTM.